Bahagian A, 10 markah. Masa yang dicadangkan, 15 minit. Berdasarkan maklumat yang disediakan, tulis sebuah karangan pendek yang panjangnya antara 50 hingga 80 perkataan. Okey, yang ini graf palang ataupun graf bar. Kalau yang bulat, contohlah ada 50% kat sini. Ni 20. Ni 20. Ni 10. Ha, yang ni apa? Carta pi. Okey, carta pi. Maklumat yang ada pada graf palang tersebut. Yang pertama apa? Jualan sempena hari usahawan muda sekolah berjaya. Terdapat 4 persatuan yang menjual sempena hari usahawan muda. Ada jualan persatuan. Ada 4 persatuan. Bahasa Melayu, persatuan sains, matematik dan juga bahasa Inggeris. Ada 4 persatuan yang menjual pelbagai jenis jualan. Kalau persatuan sains, jual apa? Sains, mereka jual kuih muih tradisional. Persatuan bahasa Inggeris, jual apa? Aiskrim, cikgu. Aiskrim. Persatuan mana yang mendapat keuntungan paling tinggi? Matematik, minuman. 300. Kabinet. Persatuan yang mendapat keuntungan paling rendah? Nasi berlauk. 200. Nasi berlauk persatuan bahasa Melayu. RM200 sahaja. Persatuan yang mendapat keuntungan yang sama? Persatuan bahasa Inggeris dengan persatuan sains. RM250. Okey, betul. RM250. Untuk soalan ini, kamu kena buat karangan pendek yang panjangnya antara 50 hingga 80 patah perkataan. Carta palang menunjukkan keuntungan jualan oleh beberapa persatuan bersempena dengan Hari Usahawan Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Jaya. Jualan yang paling laris ialah minuman yang dijual oleh persatuan matematik dengan keuntungan sebanyak RM300. Jualan mereka laris disebabkan oleh variasi minuman yang dijual dengan harga yang berbeza. Jualan kuih muih tradisional yang dijual oleh persatuan sains dan aiskrim yang dijual oleh persatuan bahasa Inggeris mendapat keuntungan yang sama iaitu sebanyak RM250. Gerai persatuan bahasa Melayu yang menjual nasi berlauk mendapat keuntungan sebanyak RM200. Kesimpulannya, pemilihan jenis perniagaan amat penting untuk memastikan perniagaan tersebut mendapat untung. Okey, terima kasih. Jadi karangan pendek, kamu buat satu perenggan pun boleh. Contoh kalau pengenalan, carta palang menunjukkan keuntungan jualan oleh beberapa persatuan bersempena dengan Hari Usahawan Muda Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Jaya. Ayat pengenalan. Kemudian, kamu huraikan isi. Persatuan apa yang mendapat keuntungan yang paling tinggi? Persatuan apa yang mendapat jualan yang paling rendah? Mengapa jualan mereka boleh tinggi? Yang itu kamu huraikanlah. Selepas ayat isi, barulah ayat penutup. Kesimpulannya, pemilihan jenis perniagaan amat penting. Mengapa? Untuk memastikan perniagaan tersebut mendapat untung. Jadi dah selesai untuk ayat penutup. Kemudian kamu kira bilangan patah perkataan jangan lebih daripada 80 patah perkataan. Yang ini ada 78 patah perkataan. Jadi selesai untuk karangan pendek.